Assalamualaikum. Saya Ahmad Zafar bin Syariman. Kini bersama saya dengan Nurul Ainin Syaukina. Beliau merupakan seorang atlet yang telah memecahkan rekod MSSM pada kejohanan kali ini. Apa khabar saudari? Baik. Apa acara yang telah saudari sertai sehingga boleh memecahkan rekod MSSM? Acara yang saya sertai ialah lontar peluru dan lempar cakra. Tapi yang saya memecahkan rekod ialah lontar peluru. Apakah perasaan saudari setelah memecah rekod? Bangga. Ada, tapi tu bukan personal base saya lah. Jadi apakah harapan saudari untuk MSSM nanti? Bagi saya, MSSM yang akan datang bulan 4 ni, saya akan buat yang terbaik. Saya akan membuat jarak yang baru. Jadi apakah latihan yang telah saudari lakukan sehingga boleh memecah rekod MSSM? Saya dari sekolah apa ni? Sekolah Sukan Malaysia Pahang. So kita orang training setiap hari. So, hari Ahad di kita punya. So boleh cakap benda lah training je. Terima kasih saudari. Jadi usaha adalah tangga kejayaan. Itu saja daripada saya. Sekian.